الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك أن تفقهنا في الدين وعلمنا التأويل قال الله سبحانه وتعالى يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Allah memberikan hikmah kepada sesiapa yang dikehendaki, dan barang siapa yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik maka akan diberi hikmah. Daripada kitab Al-Hikam yang disusun oleh Imam Ibn Athaillah Sakandari, hikmah yang ke-107. Qala radhiyallahu anhu, la yukhafu alayka an taltabisa at-turuqu alayk wa innama yukhafu alayka min ghalabatil hawa alayka. Tidak dikhawatirkan ke atas kamu bila berlaku kesamaran pada jalan menuju kepada Allah. Akan tetapi yang dikhawatirkan ke atas kamu bila hawa nafsu menguasai kamu. Tidak dikhawatirkan ke atas kamu bila berlaku kesamaran pada jalan menuju ke Allah. Tetapi yang sangat dikhawatirkan ke atas kamu adalah bila hawa nafsu menguasai kamu. Kata-kata ini adalah berbicara tentang bagaimana peranan hawa nafsu kepada seseorang. Bila berlaku kepada seseorang itu kesamaran di dalam memilih jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada jalan menuju kepada Allah dan ada jalan menuju kepada syaitan. Oleh sebab itu di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai jalan menuju kepada Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, inilah jalanku menuju mengajak manusia kepada Allah. Inilah jalanku. Ad'u ila Allah ala basirah, mengajak manusia kepada Allah dengan basirah, keterangan. Ana wa man ittaba'ani, aku dan orang-orang yang mengikuti aku. Di dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Kamu jangan ikut banyak-banyak jalan selain daripada jalannya Allah, maka kamu akan sesat dengan mengambil jalan selain jalannya Allah. Allah berfirman dalam Al-Quran mengenai jalan juga. Dalam surat Al-Balad, wa hadainahun najdain, kami beri petunjuk kepada manusia dua jalan. Jalan kepada Allah, jalan yang benar, dan jalan kepada syaitan, jalan yang batil. Di dalam hal ini, pada banyak-banyak jalan, kita dapat membezakan mana yang betul dan mana yang salah dengan wahyu. Mana jalan Allah yang menentukan bukan kita. Tapi Allah sendiri yang memberikan kriteria pada jalan menuju kepada Allah, yaitu melalui ketaatan. Dan jalan selain kepada Allah yang ditempuh dengan ketaatan, jalan menuju kepada syaitan dengan kemaksiatan. Daripada mana kita tahu? Daripada wahyu, seperti mana saya jelaskan sebentar tadi, yang dapat kita membezakan mana jalan hak, mana jalan yang batil. Jadi bila berlaku kesamaran, jalan ini betul atau tidak, hak atau batil, lurus atau bengkok, maka yang menjadi neraca itu adalah wahyu. Baik itu Quran, baik itu hadis, yang akan memberitahukan kepada kita, karena Quran dan hadis adalah penunjuk jalan yang benar.
Allah berfirman dalam Al-Quran, "Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Ini Quran membawa seorang petunjuk jalan yang lurus. Tetapi yang dikhawatirkan di sini, bila hawa nafsu menguasai seseorang, sehingga seseorang itu tidak lagi terganggu dengan kesamaran jalan, tapi lebih dipaksa mengikut hawa nafsu untuk memilih satu jalan. Hawa nafsu bila menguasai seseorang, maka dia akan paksa mengambil jalan yang dikehendaki oleh hawa nafsu tersebut. Sudah tidak lagi mengindahkan wahyu sebagai penerang kepada jalan yang samar baginya, tetapi sudah menjadi pendorong untuk mengambil jalan hawa nafsunya sendiri. Kita melihat orang-orang yang menyembah berhala satu ketika dahulu, bukan mereka tidak tahu kalau berhala itu tidak bercakap, tidak bergerak dan tidak boleh apapun. Buktinya ketika Nabi Ibrahim berdialog dengan Namrud, ketika Nabi Ibrahim penggal berhala-berhala yang ada itu kan, semuanya kepalanya dipotong kecuali berhala yang besar. Kapak itu diletakkan di bahu berhala yang besar. Ditanya oleh Namrud, "A anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim?" Adakah kamu yang melakukan perbuatan ini kepada Tuhan-Tuhan kami, wahai Ibrahim? Kata Namrud. Kata Nabi Ibrahim, "Bal fa'alahu kabiruhum hadza." Bukan saya yang buat, tapi yang buat ini yang besar. Tengok kapaknya dekat situ tuh. Kalau kamu tak percaya, coba tanya dengan yang besar tuh. Kan dia nampak. Dia boleh bagi tahu. Katanya, macam mana nak cakap dengan makhluk yang tak berbicara? Dia kata Namrud. Kata Nabi Ibrahim, engkau dah tahu tak boleh bercakap, engkau sembah juga. Adakah Namrud berubah daripada menyembah berhala? Tidak. Bukankah terbukti dengan dirinya macam mana nak bercakap dengan dengan orang yang tak boleh menjawab? Lah, awak sembah pasal apa? Takkan nak sembah makhluk yang atau sesuatu yang tak boleh bercakap, apatah lagi nak memberikan bantuan dan pertolongan? Tapi tidak berubah daripada menyembah berhala tadi. Apa sebabnya? Adakah samar bagi dia antara hak dengan batil? Tidak, jelas. Apa yang memaksa dia sembah berhala? Hawa nafsu. Hal yang sama berlaku kepada Namrud ketika mengatakan kepada Nabi Ibrahim, "Aku boleh menghidupkan orang mati dan aku boleh mematikan orang hidup." Ketika Nabi Ibrahim mengatakan kepada Namrud, "Rabbi alladhi yuhyi wa yumit." Tuhan aku boleh menghidupkan, boleh mematikan. Kata Namrud, aku boleh menghidupkan, boleh mematikan. Ambil dua orang, satu bunuh, satu dibiarkan hidup. Walaupun perbuatan itu bukan hidupkan, bukan mematikan. Ya kan? Sebab yang satu dibunuh. Ya kan? Yang dihidupkan bukan orang yang sama, orang lain. Kalau menghidupkan orang mati dihidupkan, baru menghidupkan. Kalau mematikan orang yang sama dimatikan, itu orang yang sama dan orang lain yang orang yang sama yang hidup, baru akan sabit mematikan dan menghidupkan. Tapi karena hawa nafsu menguasai kepada akal fikirannya, sehingga akal menjadi gelap untuk melihat kebenaran. Kata Nabi Ibrahim, "Fa inna Allah ya'ti bisyamsi minal masyriqi fa'ti biha minal maghrib." Tuhanku Allah mendatangkan matahari daripada timur. Coba kamu datangkan daripada sebelah barat. Fabuhital ladzi kafar. Tertutup mulut mereka 1000 bahasa, tak boleh bercakap. Adakah mereka berubah? Tidak juga. Apa sebabnya? Hawa nafsu. Faham dong? Dengan demikian, innama yukhafu 'alaika, yang dikhawatiri kepada kamu adalah bila hawa nafsu menguasai kamu.
apa resiko daripada hawa nafsu menguasai seseorang? Tidak ada pilihan baginya kecuali pilihan hawa nafsu. Tidak ada pertimbangan yang lain selain daripada apa yang diinginkan oleh hawa nafsu. Tidak ada lagi. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan tentang dahsyatnya bahaya hawa nafsu. Diiringi oleh Allah bagaimana orang itu cabaran utama daripada ketaatannya kepada Allah adalah hawa nafsunya. Sehingga hawa nafsu diiringi dengan takut pada Allah. Yakni orang itu antara dua. Yang takut pada Allah, dia mesti mengalahkan hawa nafsu. Yang takut kepada hawa nafsu, dia akan lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Orang-orang yang takut pada Tuhannya dan mencegah hawa nafsunya, melawan hawa nafsunya, itu direct terus. Takut pada Allah, lawan hawa nafsu. Sebaliknya pun sama. Kalau dia ikut hawa nafsu, dia akan lawan pada Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika diceritakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala tentang orang menyembah berhala. Afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalitsata al-ukhra. Kemudian Allah menyebutkan alakumudz dzakaru wal untha tilka idzan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan in yattabi'una illa adh-dhanna wa ma tahwal anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Disebutkan berhala Lata, Uzza, Manah, nama-nama berhala itulah disebutkan secara keseluruhan. Kemudian diberitahu oleh Allah subhanahu wa ta'ala tentang nama-nama berhala itu yang diberi nama sebagai nama Tuhan dan disembah oleh mereka. Allah memberitahukan apa sebab mereka menyembah berhala. In yattabi'una illa dhanna wa ma tahwal anfus. Mereka menyembah kepada berhala itu hanya prasangka dan mengikut hawa nafsu. Di sini kita melihat dahsyatnya hawa nafsu boleh membawa kepada seorang menyembah kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala. Nah. Dan seseorang itu akan terpandu kepada jalan yang benar idza tajarrada an hawa nafsihi. Kalau dia melepaskan daripada terbelenggu, terikat atau terpengaruh dengan hawa nafsunya, barulah dia akan nampak kebenaran. Dia akan tertutup daripada melihat kebenaran jika hawa nafsu yang menguasainya. Kata ahli hikmah mengatakan, wa afatul aqli al-hawa. Afatul aqli al-hawa. Maksudnya keaiban kepada akal adalah bila berhadapan dengan hawa nafsu atau mengikut hawa nafsu. Itu menjadi aib pada akal. Karena akal dijadikan oleh Allah bukan untuk menjadi pak turut, tetapi untuk menimbang mana yang betul, mana yang salah. Itu fungsi akal. Wa afatul hawa, wa afatul aqli al-hawa. Aib pada akal itu bila mengikut kepada hawa nafsu. Faman ala hawahu aqluhu faqad naja. Dan bila akal seseorang itu mengalahkan kehendak hawa nafsunya, maka dia akan selamat. Artinya selamat di sini akal dapat membezakan yang hak dan yang batil. Yang lain pula berkata, idza anta lam ta'sil hawa qadakal hawa ila kulli ma fihi 'alaika maqalu. Kalau kamu tidak bermaksiat terhadap hawa nafsu, melawan maksudnya, maka hawa nafsu yang akan memimpin kamu kepada setiap sesuatu yang menjadi persoalan kepada kamu, yakni tak akan tertumpu kepada kebenaran. Nah.